Ah, adikku sayang, kamu udah makan belum? Atau ofuru ni suru? Gohan ni suru? Sore tomo onee-chan? Ara ara. ねえねえ、おじいちゃん、お休みなんでしょ？どっか遊べてたよ。遊園地がいいかな？動物園かな？あ、でもショッピングもいいかも。おあいお洋服いっぱい買ってほしいな。ねえ、いいでしょ、お兄ちゃん。うっとっとっと、あの草や。うっとっとっと、じゃとや。Sini, mama obatin kamu. Tut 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 tut, udah, jangan nangis. Udah, udah. Sini sini, mama peluk peluk. Sini sini. Udah, gak apa-apa kok. Udah kan? Gak sakit lagi kan? Satu, dua, tiga. Yeay, udah gak sakit kan? Anak kuat, gak boleh nangis, oke? Pintar sekali anak mama. Here comes the airplane. Iko da ne.